Encadute, no. Chat, Panji. Cheese, ate. No, that's it. Only. No. Yara-bara? Only. Yara-bara? Huh? Yara-bara? Yara-bara? Tera-choda? Tera-choda? Wait! Yara-bara? Tera-choda? Pandera-chola? Pandera. Pandera what? Pandera sola. Pandera sola. Sitara tara. Sitara. Tara. Para. Tara ni. Nee. Para. Tara ni tara. Tara ni. Tara. Tara. Tara ni tara. Tara ni tara. Tu mere chache di tai. Tunni. Unni. Oh, kata.